Hai semua, dalam video kali ini aku akan kongsikan 5 sebab kenapa korang perlu beli Nintendo Switch sebagai gaming konsol korang pada tahun ini 2022. Video ini juga bolehlah dijadikan panduan bagi korang yang tengah survey untuk beli Nintendo Switch ini. Semua barang-barang yang aku sebutkan dalam video ini, aku akan letakkan link di bawah video description untuk korang check it out untuk korang beli. Nintendo adalah syarikat gaming daripada Jepun yang telah ditubuhkan sejak tahun 1889. Nintendo Switch pula adalah gaming konsol diorang yang ke-8 telah dilancarkan pada bulan Mac 2017. So, dah 5 tahun berada di pasaran. Kalau kita cek data statistik, Nintendo Switch ini telah terjual sebanyak 100 juta unit. Wow, memang banyak. Aku juga ada PlayStation Pro, tapi sejak akhir-akhir ini, aku lebih banyak spend masa main game di Nintendo Switch. Kenapa? Jom saksikan video ini. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang ke channel TV Kacak. Nama aku Syaidi. Jika korang baru saja jumpa channel ini, pastikan korang tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. Jika korang telah subscribe, terima kasih aku ucapkan. Sebab yang pertama adalah portability ataupun mudah alih. Nintendo memang pakar dalam dunia game dan biasanya diorang akan keluarkan dua jenis konsol gaming. Yang pertama adalah home console, di mana korang boleh main game hanya di rumah, connect dekat TV. Contohnya macam Nintendo SNES, Nintendo GameCube dan juga Nintendo Wii. Yang kedua adalah portable ataupun handheld gaming, di mana yang paling popular di dunia adalah Nintendo Game Boy. So, Nintendo Switch adalah sebuah hybrid konsol yang pertama di dunia yang korang boleh main di rumah, connect dengan TV dan juga boleh dibawa keluar rumah main sebagai portable handheld gaming. Ada 3 cara ataupun 3 mode untuk korang bermain game di Nintendo Switch. Yang pertama adalah handheld mode. So, di mana korang pegang kat tangan dan boleh main di luar rumah di mana-mana korang berada. Mode yang kedua adalah tabletop mode, di mana korang boleh cabut 2 Joy-Con ni daripada tablet. Tablet tu letak atas meja dengan menggunakan kickstand dan lepas tu korang boleh main game sama ada single player ataupun dual player sebab korang dah ada 2 controller iaitu Joy-Con itu tadi. Mode yang ketiga adalah TV mode, di mana korang boleh ambil Nintendo Switch ni dan korang letakkan dekat dia punya dock ni and then korang connect ke TV. Kemudian korang boleh main game sama ada menggunakan Joy-Con ni ataupun gunakan Pro Controller ataupun controller third party yang lain. Dengan 3 cara mode bermain ini, memang target Nintendo untuk jadikan Nintendo Switch ini boleh dimainkan oleh semua orang, semua peringkat umur, sama ada budak-budak, remaja, belia ataupun yang dah dewasa. Sebab yang kedua adalah harga yang dah berpatutan. So masa Nintendo Switch ni launching pada tahun 2017, harga dia adalah RM2,299. So memang mahal, lagi-lagi nak bersaing dengan PlayStation 4 ataupun Xbox. Sekarang korang ada 3 pilihan untuk beli Nintendo Switch. Pilihan pertama adalah Nintendo Switch V2 ini yang dilancarkan pada Ogos 2019 untuk menggantikan Nintendo Switch OG original yang version 1. Perubahan utama untuk version 2 compare dengan V1 adalah dia punya battery life untuk V2 lebih tahan lama compare dengan V1. Lain-lain semua sama. Skrin sama 6.2 inci, dia punya storage dalaman 32GB, main game dekat handheld 720p resolution dan bila Switch ni masukkan dekat dock, connect ke TV, dia punya resolution boleh pergi sampai 180 HD sahaja. Dan kotak V2 ni semua berwarna merah compare dengan kotak V1 yang ada putih sedikit. V2 serial number bermula dengan XKW, V1 XAW and then V2 punya serial number macam ni, V1 serial number pula macam ni. Harga baru untuk Nintendo Switch V2 ni kalau aku check latest adalah RM1,199 sahaja. Macam aku punya V2 ni, aku beli daripada sahabat aku Syaril dengan harga RM900 saja. So use set, free 1 game dan masih ada warranty beberapa bulan lagi. Pilihan kedua adalah Nintendo Switch Lite yang telah dilancarkan pada September 2019. Nintendo Switch Lite ni memang berbeza sangat dengan Nintendo Switch V2 kerana dia fokus kepada portability ataupun handheld gaming. Dia tak boleh connect ke TV, skrin dia kecil 5.5 inci sahaja dan ada beberapa color pilihan yang lain.
Harga pasaran yang aku check latest adalah RM789. Kalau korang nak beli used set, range harga dia dalam RM500 ke RM750. Pilihan yang ketiga adalah Nintendo Switch OLED yang paling baru, yang baru saja dilancarkan tahun lepas pada Oktober 2021. Perbezaan utama adalah dia punya skrin lah. Skrin untuk V2 aku ni dia guna LCD. Yang baru dia guna OLED screen, lebih cantik, lebih vibrant, lebih terang dia punya skrin. And then kemudian size skrin dia yang ni 6.2 inci, OLED 7 inci. Battery life lebih tahan lama lagi, and then dia punya speaker lebih sedap suara dia, dan last sekali dia punya kickstand telah improve. Kalau V2 ni kickstand dia kecil, yang OLED tu kickstand dia lebih besar dan lebih stabil. Lain-lain spek sama macam V2. Harga pasaran baru sekarang yang aku cek adalah RM1,335 dan harga dia semakin lama semakin menurun. Lagi-lagi bila time sale lah, 3 sale lah, 4/4 sale lah, ataupun 5/5 sale. Untuk waranti biasanya 1 tahun saja dan ada 2 jenis waranti lah. Yang pertama, waranti daripada official distributor untuk Nintendo Switch iaitu Microsoft, dan satu lagi waranti daripada supplier ataupun kedai sendiri, yang mana kalau waranti kedai dia punya Nintendo Switch tu harga dia lebih murah sedikit. Table comparison untuk ketiga-tiga model ini adalah seperti berikut. So, persoalannya yang mana satu konsol yang korang patut beli? Kalau korang nak main kat TV dan nak main multiplayer, nak main kawan-kawan ataupun nak main keluarga, aku cadangkan terus ambil Nintendo Switch OLED yang paling baru, yang paling latest. Lupakan version 2. Kalau korang nak main sendiri, main untuk anak, main seorang-seorang, tak perlu connect ke TV, korang belilah Nintendo Switch Lite saja. Yang terakhir sebenarnya korang ada satu lagi pilihan, iaitu korang boleh beli Nintendo Switch yang telah di-modded ataupun telah di-jailbreak. So, beza jailbreak ni adalah korang boleh main game yang banyak secara percuma, download saja. Aku tak berapa sokong cara jailbreak ni sebab dia dianggap sebagai piracy, dan kalau Nintendo detect korang punya Nintendo Switch konsol ni boleh di-ban, maksudnya dah tak boleh connect online lah. Tapi mungkin ada orang yang hanya nak beli Nintendo Switch ini untuk bagi anak-anak dia orang main game pun tak banyak, untuk suka-suka saja. So untuk jailbreak version Nintendo Switch ni harga dia agak mahal sikit. Range nya dalam RM1,500 hingga RM3,000, depend kepada konsol yang mana dia jailbreak. So apa-apa pun tepuk dada, tengok poket, ikutlah kemampuan masing-masing. Sebab yang ketiga adalah game. So of course kalau kita nak beli sebuah gaming konsol, kita mesti menitik beratkan dia punya game library. Setakat ni lah Nintendo Switch ni ada lebih daripada 10,000 game. So memang banyak, dan macam aku ni game ada banyak tapi ada yang belum habis main lagi. Ada 2 jenis kategori game. Yang pertama adalah first party ataupun exclusive game yang hanya ada dan boleh dimainkan di Nintendo Switch saja. Contoh game seperti Mario, Zelda, Pokemon, Xenoblade, Donkey Kong, dan banyak lagi lah game-game yang eksklusif. Cuma kurangnya tentang game eksklusif ni adalah masa launching tu memang harga dia mahal. Harga dia dalam RM200 ke atas untuk satu game. Kategori kedua adalah third party game yang ada di Nintendo Switch dan juga ada di gaming konsol yang lain. Contohnya macam FIFA, Asphalt, Doom, Diablo, Fortnite, dan macam-macam game yang lain. Ada juga game daripada Nintendo yang support multiplayer locally. So maksudnya depend pada game tu, korang boleh main 2 orang, 3 orang atau 4 orang dengan satu konsol yang sama. Okay? Tapi kalau korang ada konsol and then kawan korang ada konsol, korang boleh connect 8 konsol untuk main sama-sama wirelessly. Dan korang juga boleh main game menggunakan motion control yang ada pada Joy-Con Nintendo Switch ini. Contohnya macam game Nintendo Switch Sport, game badminton. So korang boleh keluarkan Joy-Con ni and then korang boleh pasang dekat raket ni contohnya untuk bagi dia lebih menarik, dan korang boleh main game seperti main game badminton macam betul-betul lah. Ataupun untuk game racing Mario Kart yang tadi, korang boleh pasangkan Joy-Con dekat steering ni,
And then korang boleh main game racing seolah-olah pakai steering yang betul. Boleh gerak kiri dan kanan macam ni lah. Ataupun game shooting. Macam ni aku beli shotgun ataupun senapang ni. Korang takkan Joy-Con di sini dan juga di sini. And then korang bolehlah start main game tembak-tembak seolah-olah macam real lah pegang shotgun. So untuk beli game ada dua cara. Cara yang pertama adalah game fizikal. Contohnya macam ni, Mario Kart 8 Deluxe. Casing dia macam ni. Okay. And then di dalam dia ada beberapa information sahaja dan ada game cartridge. So game cartridge ni memang kecil saja. Bagi aku okey juga macam ni sebab korang boleh bawa ke mana-mana dengan mudah. Dia tahan lasak dan juga tahan cala. And then kalau korang nak bawa banyak-banyak game, aku cadangkan korang beli casing macam ni lah. Aku gunakan casing biasa saja. Casing plastik yang boleh letak 8, 12 ataupun 24. Alright. Dan antara perkara yang unik tentang game cartridge ni adalah Nintendo letak macam chemical yang membuatkan rasa game cartridge ni pahit. Yelah, sebab dia kecil, takut budak-budak masuk dalam mulut ke apa kan. So bila rasa pahit tu dia akan keluarkan semula. Bagusnya beli game fizikal ataupun game cartridge ni adalah korang boleh jual semula. Boleh resell. Jual, boleh beli game baru. Contohnya macam aku lah, kebanyakan game yang aku beli adalah game-game yang dah terpakai, dah use punya, sebab harga dia jauh lebih murah. Cara yang kedua adalah beli game digital di dalam konsol ini di Nintendo eShop. Kadang-kadang ada game yang tak ada physical copy, so ada digital sahaja. Untuk Malaysia sebenarnya tak ada official Nintendo eShop. Apa yang kita boleh buat adalah kita boleh pilih region lain yang ada Nintendo eShop. Contohnya macam Jepun, US, Brazil, Hong Kong dan lain-lain. Bagi aku suka region US sebab dia banyak game and then kemudian dia selalu ada sale. Dan bila kita beli game dalam Nintendo eShop region US ni, kita boleh kumpul coin. Coin tu kita boleh gunakan untuk beli game yang baru. Untuk region US, pastikan korang gunakan postcode US yang tax free. So tak perlu bayar tax. Aku listkan dekat skrin ni. Dan korang juga boleh set up 2-3 region yang lain lah. Macamnya region US, untuk profile yang kedua region Hong Kong, Brazil dan lain-lain lah. Kalau korang nak tengok game tu dekat region mana yang murah ataupun banyak diskaun, korang boleh pergi website eshopprice.com. Korang search game dan tengoklah dia punya price tu dekat mana yang paling murah dekat region mana dan korang boleh beli dekat region tu. Cumanya kalau korang tukar-tukar region ni, coin korang tak boleh nak kumpul banyak-banyak lah. So kalau korang stay kat satu region tu, coin tu korang boleh kumpul banyak dan boleh beli game baru. Kalau korang nak tahu game review itu bagus atau tidak, korang boleh juga pergi website metacritic.com. Dan untuk game Nintendo Switch, dia tak ada region lock. Maksudnya kalau korang beli game kat Jepun, korang pergi Jepun travel beli game kat Jepun, korang boleh main dekat Nintendo Switch korang. Kalau korang travel pergi US, beli game kat US punya region, boleh main juga dekat korang punya Nintendo Switch console. Tak ada masalah. Kalau korang fokus untuk beli game digital saja, pastikan korang ada SD card yang mencukupi. Aku cadangkan minimum 128GB, tapi kalau nak mudah tak nak pening kepala, terus je beli 256GB sebab game-game digital ni memang kadang-kadang ada yang sangat murah harga dia, $2, $3 US dollar sahaja, memang murah. Nintendo juga ada online subscription membership yang dipanggil Nintendo Switch Online. Dia sama macam PlayStation Plus ataupun Xbox Game Pass. So antara kelebihan dia adalah korang boleh main game multiplayer online, korang boleh main game-game klasik yang dulu, korang boleh save game online dan ada kelebihan-kelebihan lain lah. Dan last sekali, sebagai peringatan dan warning untuk digital game ni, jangan sesekali beli game digital dekat Shopee tu. Sebab game tu adalah share game. Kalau Nintendo detect korang punya konsol ni nanti boleh di-ban, tak boleh langsung connect online. Sebab yang keempat adalah aksesoris gaming. Untuk Nintendo Switch ni memang ada banyak aksesoris. Memang macam-macam jenis lah. Antara brand aksesoris yang popular adalah Dobi, Hori, Ine, Beambox, Mumba, TomTom dan banyak lagi. Ada aksesoris untuk cantikkan korang punya Nintendo Switch konsol. Contohnya macam screen protector, stiker, ada casing, ada Joy-Con yang design dia lain, color pun lain dan macam-macam lagi. Ada juga aksesoris untuk bagi korang sedap lagi ataupun best lagi main game. Contohnya macam aku, kalau aku main dekat TV, aku akan guna Pro Controller official daripada Nintendo ni. Aku tak guna Joy-Con ni sebab Joy-Con ni kecil kan.
Pro Controller ni lagi sedap lah, dan aku letak cover getah ni untuk bagi lebih selesa sebab tangan aku ni mudah berpeluh bila main game. Ataupun kalau korang nak main dekat tablet itu sendiri, nak pegang, korang boleh juga guna controller macam Hori Split Pad Pro ni ataupun Beanbox yang ni. So dia punya grip tu lagi sedap lah. Ataupun korang boleh gunakan grip case. Grip case contohnya macam ni, Mumba ada grip kat belakang. Satu lagi yang ni lah, apa ni, Skull & Co grip case. Ataupun satu lagi Oivio casing macam ni. Macam tadi yang aku dah tunjuk, ada juga accessories untuk bagi kita feel lebih lah untuk main game yang guna motion controller. Macam steering wheel ni, racket ni dan juga shotgun tadi. Ada juga accessories untuk korang mudah simpan korang punya Nintendo Switch ni. Sama ada bag yang kecil daripada Mumba ni ataupun bag travel nak balik kampung ke daripada Dobby ni. Nanti aku akan buat detail video tentang accessories wajib yang korang perlu ada untuk Nintendo Switch. Pastikan korang tekan butang subscribe dan tekan butang loceng untuk tengok video itu nanti. Sebab yang kelima dan yang terakhir adalah community ataupun grup rujukan yang banyak ataupun besar di Malaysia. Dengan adanya grup-grup ini, so korang kalau ada masalah ke, ada isu ke, ada soalan, korang boleh tanya dalam grup. Dan kebanyakan diorang ni memang supportive, memang akan tolong korang sedaya upaya. Dalam grup itu juga ada marketplace di mana korang boleh join bidding game. Sama ada game used ataupun game barulah. Macam aku ni, dalam game-game ni ada juga yang beberapa kali aku menang bid game. So dapatlah aku beli game dengan harga yang murah daripada pasaran. Aku juga ada join grup WhatsApp Nintendo Switch untuk Negeri Sembilan contohnya, dan juga grup WhatsApp kedai gaming. Tapi pesanan khidmat masyarakat, hati-hati bila join grup kerana korang akan mudah terracun untuk beli game. Dan satu lagi, hati-hati juga dengan scammer. Kadang-kadang scammer ni terlepas. So kalau korang nak beli game tu, pastikan kalau boleh korang COD, ataupun kalau seller tu memang trusted, barulah boleh buat postage. Grup Facebook yang korang boleh join adalah Nintendo Switch Malaysia Group dan juga Nintendo Switch Malaysia Market. Selain daripada grup Facebook, ada juga YouTube channel yang fokus kepada konten Nintendo Switch. Antaranya Switch Force, Switch Up, Switch Planet, Nintendo Live, Beat 'em Ups dan juga Wolfden. Untuk Malaysia setakat ni aku cek tak ada spesifik YouTube channel untuk Nintendo Switch. Tapi korang boleh refer kepada channel The Kampung Nerd dan juga channel Ikram Rauzilan. Okay guys, itulah saja sedikit puasan aku pada video kali ini. Overall, aku memang puas hati dan seronok main game dekat Nintendo Switch walaupun aku punya version 2 sahaja. Aku dah main macam-macam game, daripada game yang seronok, game yang serius, game yang biasa-biasa. Dah main game dengan kawan-kawan, dah main game dengan saudara mara, keluarga, main game yang motion controller, dah exercise dengan Nintendo Switch. So memang aku puas hatilah. Bagi korang yang sukakan gameplay daripada grafik yang cun, Nintendo Switch sesuai untuk korang. Sekali lagi, semua barang-barang yang aku sebutkan dan yang ada di dalam video ini, aku letakkan link di bawah video description. Dan bagi korang pengguna ataupun gamer daripada Nintendo Switch, korang boleh share pengalaman korang di ruangan komen dan juga komen juga game apa yang korang paling seronok ataupun suka main di Nintendo Switch. Macam biasa, jika video ini bermanfaat dan juga korang suka video ini, bantu aku dengan like, subscribe, tekan butang loceng dan share. Jumpa lagi di video akan datang. Enjoy the little things. See ya.